Ni kita punya interface macam biasa, kita bila buka-buka dia akan keluar macam ni. Kalau gambar ni lain tak kisahlah, itu ikut versionnya, tak ada masalah pun. So, korang dah pilih korang punya karakter belum? Karakter yang saya bagi buat pilihan semua tu. Ya, betul. Belum, tengah tengok. Tengah tengok belum. Ya. Mari bang, mari kak, pilih. Silakan. Saya nak buat gemuk yang awal ni lah. Yang gemuk awal-awal tu. Okey, Faim nak buat yang tu. Yang lain? Saya nak itik. Yang kebal pun ni so. Susah lah gemuk awal-awal ni? Tak ada, tak susah lah. Saya rasa yang kompleks ialah apa nama yang kerbau chief. Chief apa nama ni? Yang polis tu. Chief polis tu. Yang tu kompleks sikit. Yalah dia ada props, ada macam-macam. Macam harimau tu senang lah pasal dia tak pakai baju, tak pakai seluar pun. Singa senang. Kecuali rambut lah, rambut tu memang kita limited sikit. Tapi dia pun simplify. Okay, saya pilih karakter Nick Wilde yang dalam Zootopia tu. Saya tarik, drag je bawa masuk dalam blender ni, terus campak letak. Dia automatic masuk. Okay, kalau saya buat lagi sekali. Saya tarik karakter tu dari Windows, masuk ke blender, pump, letak terus. So dia automatic masuk lah macam yang korang nampak sekarang ni kan. Now, saya nak adjust dulu supaya dia selari dengan kita punya view. So, right now dia nampak macam betul-betul frontal kita lah. Tapi kalau kita duk adjust ni, oh, dah sengit rupanya. Buka tekan N untuk nampak dia punya properties dekat location ni. So kita bolehlah adjust satu. Okay, paksi dia dah betul. This one kosong. Kosong pula. 90 darjah. Senang saya tekan ni. Saya rotatekan dia. So inilah 90 darjah. Ini adalah kosong. Jadi review macam ni, kita boleh bawa dia tekan G, movekan. Okay, kita ni adalah nak set up dulu tau. Kita susun dulu karakter ni. Ni bila tekan satu dekat sini, dia betul-betul atas paksi tau. Okay, ni adalah satu view dan dia agak kecil, so saya scale, bawa ni atas. Besarkan sikit. Dan saya copy lagi satu, Ctrl C, Ctrl V. Tekan G untuk gerakkan. Tekan 7, saya nak nampak top view. Now, saya nak rotatekan dia. Okay. Supaya dapat view sini. Sebab apa saya nak tunjuk sini ya. First, saya nak view dekat sini. Saya nak nampak view front character ni. Okay. And then, bila sebelah sini pula, saya nak nampak view daripada tepi, sisi dia pula. Okay, ni lah bongkah yang kita nak kerjakan kejap lagi lah. G, Y. Bawa ke tepi sikit. G, Z. Okay, now. Dari tepi tu dah nampak kan? Dari pandangan depan. So pandangan depan dah ada, saya tekan 3, pandangan sisi pun dah ada. Kita cuba dapatkan yang agak center sikit supaya dapat ni lah. Okay, so far masih ikut lagi? Ikut. Okay, yeah. So ni dia pandangan depan, ni untuk pandangan sisi. Right now kita nak start kerjakan bongkah ni. Kita nak buat 3D model sampai lebih kurang menjadi macam ni lah. Walaupun tak perfect pun, jadi sikit-sikit pun boleh lah kan. Okay, saya bawa dekat sikit lah. Okay, ini bongkah saya. Dan macam minggu lepas yang saya ajar, kalau kita nak buat, nak edit bongkah tu, kita kena pergi dekat edit mode. Okay, right now kita dah pergi ke edit mode.
Dan saya nak scalekan dahulu. Scale down saya tekan S. Tarik sahaja dia akan scale down. Okay. Saya tekan G untuk gerakkan. Tekan Z supaya dia tak lari. Di sini saya ambil dulu bahagian kepala. Saya suka mula dengan kepala. Okay. Ada soalan so far? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Now saya nak belah dia. Control R. Saya cari mana line kuning tu dah keluar kan? Satu. Okay. So bila dah keluar, saya nak padam separuh supaya separuh lagi dia akan flip. Make sure korang on dekat sini eh. Toggle X-ray. Supaya dia nampak bahagian belakang sekali. Kalau tak ada tu korang kena pilih macam ni lah. Select dulu. Okay, tekan X untuk delete ataupun tekan button delete lah. Dia akan tanya nak delete tentang mana. Vertices ke, edges ke, face. Saya tekan vertices. So dia dah jadi separuh. Okay, ingat lagi lah yang separuh ni. Ingat. Okay, pilih select yang mana tepi ni. Pergi pada spana ni, modifier properties. Pilih mirror. So dia akan automatic. Apa yang ada debat ni, dia akan buat kat sebelah sekali. Okay. Select semua. G. Y. Di sini sikit. Kita boleh bermula dari pandangan frontal boleh. Dari pandangan tepi pun boleh. So saya mula daripada depan dahululah. Depan ni saya nak, contoh kat sini saya nak split kepada tiga dulu. Tiga bahagian. Empat lah. Okay, mana satu, dua, tiga, empat. Okay. Once dah ada, kalau boleh dah boleh dah, start buat sikit-sikit. Select bahagian atas ni. Tekan G. Tarik. Sir, macam mana sir split buat empat bahagian je? Right, one more time. Okay, mula-mula macam ni kan? Control R. Control R dia akan keluar satu bahagian, dia akan keluar satu line saja. So kalau korang nak banyak terus, scroll dekat korang punya mouse ni, korang tolak ke atas. Ah, okay. Tarik ke bawah dia akan kurang, tolak ke atas dia akan bertambah. Then tekan enter, dia masih tanya lagi, betul ke nak kedudukan ni ke nak adjust? Kalau memang on purposely nak bawa turun bawah, ikut macam ni lah. Kalau nak adjust, ikut adjust. Ataupun bila dah puas hati tu boleh right click terus. Okay, saya pilih macam ni lah ya. Saja letak macam ni dulu. Now kita nak start adjust untuk bahagian frontal kepala dia. G, Z, bawa naik atas sedikit. Di sini G. Okay, ni part yang dia ambil masa, so take your time untuk nak buat ni. G. Okay, ada part yang lekuk ni kan, sini ada lekuk. Kita punya tak ada, nak tambah-tambahlah, Ctrl R. Tambah sini. Okay, select G. Bawah. Adjust dulu. G, Z, bawa turun dulu. Pun G, Z, bawa turun. Kita tambah lagi Ctrl R. Dua lah lebih kurang. Ini ikutlah kompleksiti karakter masing-masing. Okay. Yang saya punya ni agak detail sikit. So kita layan macam ni lah. So depan dah settle. Kalau awak onkan macam ni, dah ada ikut bentuk ni lah. Macam awak nak, apa nama, kalau kita jenis yang bertukang punya, dah bentuk tu dah ada dah. Okay, kita tengok bahagian tepi pula. Jadi tak rupa dia. Ada rupa langsung kan? Okay, kita rayan pula bahagian tepi. Hidupkan toggle X-ray. Okay, tepi pula kita nak betulkan. Alright, kita layan dulu. Ambil sini. G, gerakkan.
Tekan G untuk gerak eh. Okay. Nak hold ke tekan je sir? Select. Lepas tu tekan G terus tarik je. Okay. Okay. G. Sir, sir tak ada pun pakai pasir-pasir Z, X semua. Ke sebab sir dah buat straight elok? Kalau saya tekan. Oh, sebab saya tekan dekat mousepad lah. Numpad 1 untuk front view. 3 untuk side view. 7 untuk top view. Kira saya dah buat lah. Oh. Boleh ke kalau awak tekan macam ni 7 ni kan? Okay. Nampak tak bila saya mouse over dekat 7? Nampak dia punya pop up tak? Shortcut numpad 7. Oh, nampak pak. Benda yang sama lah. Kalau pergi dekat Y, numpad 1, dekat X, numpad 3. Okay, okay. Kalau kalau nak move freely lah, kita ejar gini lah. Night. Now, kita slowly buat lagi sikit kan. Okay. Ni salah satu kaedah untuk nak buat tau. Ada kaedah yang lain dipanggil sculpting. Sculpting tu buat buat macam awak main clay and then sculpt sikit-sikit tambah dia akan ikut bentuk. Tapi ini yang beginner level tu lah. Right. So far masih ikut eh? Ikut. Ikut. Okay. Okay. Now saya nak panjangkan dia punya mulut dia, snout dia tu. Saya pilih dekat sini. Okay. This one pun dia ada shortcut dia tau. Untuk kalau nak vertex, tekan satu pada, jangan pada numpad. Tekan satu yang dekat belah atas QWERTY. Tekan satu, dia akan pilih sini. Tekan dua, dia automatic pilih line. Edge, inilah edge ni, orang panggil edge. Okay. Tekan tiga, dia akan automatic pilih face. Ha, dia akan pilih ni. Satu page ni terus macam ni, face. So right now kita pilih face. Saya nak pilih dua ni supaya nak extendkan lagi, extrude. Saya tekan shift untuk select dua-dua. Pergi pada side view, tekan tiga, numpad tiga. Saya tekan E untuk extrude. Kita boleh tarik je, macam ni. Right. Right now tak betul lagi ni. Then saya nak kecil, tambah sikit line kan. So saya tekan Ctrl R contohnya. Sorry, ulang balik sebelum yang saya extrude tu. Saya select yang face tu eh. One more time eh. Sorry. Apa tak apa, tak ada hal. Janji korang faham ni. Okay, sekarang ni kita nak panjangkan mulut dia kan, betul tak? Kalau nak panjangkan tu, kita jangan pakai vertex ni. Sebab kita nak tambah ke depan, kita select terus satu face dekat sini. Maknanya petak ni semua sekali dia akan bawa ke depan. Dia akan bertambah yang baru. Tekan yang depan dia tu. Okey. So tekan sambil sebab ada dua petak ni, kena tekan shift lah. Alright. Okay, extrude, bawa ke depan. Stop. Okay. Thank you. Now, saya nak slice kepada dua, tambah dua line lagi. Ctrl R. Dia ada satu. Saya scroll ke depan, saya punya roll ni, dapatlah dua. Okay. Then, kita boleh adjust lah. Tekan satu pada keyboard, atas button Q tu. So, dia akan tukar jadi vertex. Saya nak adjust satu-satu. G, bawa turun. Okay, this one looks okay. But this one need to adjust sedikit. Okay, this one. Okay, lebih kurang lah. Nampak tak ada bentuk? Belah depan pula tak ada rupa. Pasal dia everything bila kembang, dia kembang ke tepi. Tapi kita nak dia bahagian sini sahaja. Kita nak bahagian sini je. Okay. So, kalau nak macam tu, tak apa-apa, saya save dulu. Ni, tutorial.
Kenapa? Blender kuat crash juga. Dia tengok laptop punya performance. PC punya performance lah. Okay, nak memudahkan kita, saya perlukan satu lagi view tau. So, saya pergi dekat mana-mana border sini, dia punya sempadan, right click. Saya nak vertical split. Okay. Okay, saya perlukan view yang sebelah kanan ni untuk nak select tempat tertentu tau. Ha, contohnya dari view, top view macam ni. Saya nak sini, select sedikit. So dia automatic select dekat bahagian tepi yang frontal ni, dia automatic select juga tau. So saya tekan G, bolehlah gerakkan. Okay, sini pun belum lagi. G, gerakkan. Now bucu hidung musang ni mestilah tajam. Mana-mana yang tak berkenan tu awak adjust sikit-sikit. Okay. Depan dah nampak macam boleh lah, boleh diterima lah. Bahagian atas pula, bila kita tengok macam ni, dia petak sangat kepala dia tau. Tengok daripada side view dah nampak okay. Daripada top view dia masih pelik. So, apa yang kita buat sekarang ni ialah kita tambah, kita slice bahagian tepi ni pula. Saya tekan Ctrl R lagi sekali. Nampak ni saya pilih 2. 3. 3 lah. Okay, 3. Saya tekan OK. Nampak dah, dah bertambah kat sini kan. Vertex dia pun dah jadi lebih detail kan. So, bila dah detail, dekat bahagian top view ni, kita dah boleh nampak yang sepatutnya kepala dia tu tak adalah petak sangat bahagian bucu belakang ni. Kita boleh tarik dia bahagian ni untuk ke depan sedikit. Alright, dah. Dah nampak macam tu. Okay, ada soalan? So, maksudnya kalau banyak face lagi smooth lah gambar tu ke macam mana? Ya. Yeah. Betul. Okay, right now saya nak buat telinga dia pula. So, bila tengok dekat depan, frontal view, oh, saya terbawa lebih sangat ni. Oops. Okay, this part saya nak pilih yang ini. Okay. Extrude. Okay, lagi frontal view sikit. Korang masih okey lagi? Okey. Okey. Just slowly buat lama-lama nanti. Dia akan jadilah. Okey, kita check pula top viewer. Tekan 7. Telinga dia pelik ni. Dan tengok tepi, apa-apa kita check-check dulu. Tengok belah sana, tengok belah sini. Okay. Kalau nak tengok yang outcome dia ni, tengok balik dekat object mode, apa jadi dia. Okay, ni kalau ni lah. Saya select belakang. Hai. Okay. Nampak ni? Jadi, jadi, jadi. Nampak. Adalah, adalah rupa. Dia boleh tak ada langsung kan? Saya excited. Ni untuk kepala kan? Basically dah jadi rupa kepala tu. Kita boleh sambung buat badan dan sampai ke kaki eh. Okay, kita pergi kat telinga kejap. Layan kejap lah kat ni. G. Just sedikit. Nah, telinga dia tu dia kena macam ada cuping tau. Macam mana? Dia ada lekuk ke dalam sikit. Yang sini kan dia flat dia kan? Nampak ni? Telinga ni flat sahaja. Kita nak bagi dia lekuk ke dalam. So, tengok saya buat ni ya. Okay, yang ini tambahan punya ni. Tekan K.
K ni untuk knife. Dia keluar ikon pisau. Nampak kan? So dia keluar dekat mouse over tu, saya pergi dekat satu line ni, saya klik, dia akan tambah. Okay, saya klik dekat sini. Okay. Then tekan enter. So dia ada satu surface baru yang bertambah dekat situ. Then this part, saya tekan 7. Okay. Saya tekan extrude. Saya bawa masuk ke dalam sedikit. Sikit je, jangan banyak-banyak. So extrude tekan apa? Tekan E. Okay, thank you. E untuk extrude. So in a way, telinga dia nampak dah. Dia dah masuk ke dalam sikit kan? At least dah jadilah untuk telinga tu. Okay. Dan kita tinggal adjust lah belah sini, nak dalam ke, nak sikit ke, G rapat sikit. Yang belah atas ni yang nak dalam. Kalau you guys nak lagi smooth, tambah lagi dia punya vertex ni supaya lagi smooth. Okay. So telinga dah ada. Hidung pun sama macam kalau kita nak tambah. Right now hidung dia basic je. Mana saya punya ni? Transparent. Hidung ni basic kan? Kita nak hidung dia tu macam ada bonjol sedikit bulat. So kita slice lah dekat bahagian hidung dia ni. Tambah knife dekat garisan sini. Satu, bawa turun. Enter. Yes. Saya nak tanya. Apa tu? Kenapa for cube ni kan kita pakai modifier apa mirror, kenapa kita tak pakai apa macam subdivision surface ke ataupun solid modifier ke, kenapa kita kena mirrorkan dulu? Kenapa nak mirrorkan dulu? Mirrorkan ni kita nak dapat dia punya reflection character pula. Objek tu kita buat sebelah lagi dia automatic ikut. Unless kalau tak kita nak yang simetri lah, betul ya. Thank you. Saya lu tak terfikir perkataan. Unless kalau awak nak buat watak yang sebelah kanan tangan dia besar, sebelah kiri tangan dia kecil. Itu pun maybe bahagian tangan je yang awak tak nak simetri, yang badan lain mungkin simetri kan. Kalau nak buat zombie itu lain cerita lah. Dan ada banyak cara, tapi saya bila saya check dengan our modeler, apa cara paling common diorang akan buat, diorang kata pakai ni, pakai mirror ni juga. Okay. Now dah ada dekat sini kan. Tapi kalau saya tiba-tiba line ni saya tak berkenan lah. Sini. Yang ni tak berkenan lah. Saya slide dekat sini. Walaupun saya dah slice pakai knife tadi kan. Saya nak buang balik, Control X cut, dia akan hilang. Okay, sebab mungkin saya nak buat dekat tempat baru ke apa ke. G. Tekan K balik, klik. Okay, enter. Lay fall, this part. Ada knife. Enter. Now check daripada top view. Depan ni supaya nampak benjolnya lebih sikit eh. So hidung dia pun dah ada kembang sedikit ni lah. Walaupun saya rasa terlebih sangat kembang ni. Okay. Bila nak tambah belah mata tu, kita just tambah lagi vertex dekat sini. Ataupun you guys boleh pakai, kalau kita tekan Ctrl R, dia dengar sampai ke bawah-bawah dia tambah tau. Kadang-kadang kita tak nak macam tu. Kita just nak bahagian
muka sahaja. So kita boleh slice dekat bahagian muka sahajalah. Contoh dekat sini kan K, plan view dulu. Enter. This one, another key. Enter. And okay, dah dapat lah ruang untuk mata ni, tengok dia sesuai ke tak. Kalau tak sesuai, korang boleh adjust. Okay, bila dah dapat tu, pilih face bahagian mata. Okay, kalau dah dapat ni, walaupun sekarang petak lagi lah. Mungkin tak berapa cantik lah, lekuk dia ke dalam. Tapi nanti kita akan bagi dia lagi proper eh. Tekan top view, extrude, tarik bawa masuk dalam. Okay. Now, bila dah ada, kita boleh tengok sini lah. Tak macam Fox pun macam sang kancil tu saya buat ni. Okay, korang okay? Okay. Okay, sir. Okay, sir. Alright. Okay. Now kita nak continue yang bawah ni, badan ni. Saya nak extrude dulu bahagian bawah ni sampai ke bawah dan kita akan tunjuk ni lah. And bawah ni awak just extrude sahaja. Front view. Tekan E. Kita dah tekan E tu dah tekan untuk extrude tau. So tekan G. G and then Z supaya dapat dalam paksi ke bawah. G tarik. Jangan lupa tau, kalau tekan G, saya tunjuk sini ya. Kalau apa-apa jadi, tekan G, awak tak tekan Z, maknanya dia free moving tau. So bila free moving, nampak ni dia dah tersplit. Tengok belah kanan tu dah macam ada tambah kaki pula. Saya tak nak buat macam tu. Saya nak dia rapat dia sampai ke bawah. So maknanya bila kita tekan G, tekan paksi Z terus. So dia akan line biru tu ada. Dia akan terus sampai ke bawah. Right. Barulah kita nak adjust ni yang lain. Okay, ni bawah. And of course tengok dekat side view pula. Betul ke tak betul? Macam tak berapa kena kan. Control R. Saya tambah beberapa bahagian. Satu dulu lah. Minta ganti. Control R. G. Expand. Okay, bila tepi dah okey, lalu kita kembali ke depan balik. Tekan satu, depan tak okey kan. G tarik. Okay, ni saya buat bentuk dalam soalan. Yes. Soalan. Ha. Kalau E untuk extrude nak ke dalam kan, kalau nak macam apa, nak opposite nak apa, nak keluarkan dia ada soalan lain ke? Sama juga. Oh, extrude tu boleh tarik ke dalam atau keluar. Ha, betul.
Okay, okay, bang. E, A, E pula. Select ni G. Offkan this part. Okay. Basically, untuk badan dah ada, kita sambung ke kaki pula. Ini stick dekat sini, saya ubah dekat sini. Itulah kegunaan ada dua view ni. Kalau pakai dua monitor, memang sedap lah. Contoh ni tadi kan, kan saya tanya tadi kan, extrude bawa masuk ke dalam macam mata tadi, extrude bawa masuk ke dalam. Ni extrude bawa tarik keluar. Oh, okay, okay. Okay, bila dah tarik keluar ni, dia, dia akan ikut paksi permukaan tau. Kalau permukaan ni sengit macam ni, dia akan ikut sengit ni lah. Dan kalau nak adjust, tekan G, tarik je lah bawah sini. Permukaan ni pun kita boleh adjust balik, tekan R untuk rotate. G, nah. Dan kalau bawah kaki ni kecil kan, tekan S untuk scale. So basically kaki dia nampak tu dan tepi pun dia menguncup ke tepi. Cuma dia tak betul dia dekat ni lah bahagian tengah-tengah ni. Okay, control R untuk tambah ni. Terus nak tengok rotate macam mana, okay. Tekan G untuk adjust. So dia nampak lah terkangkang sikit. Maybe sini pun nak ada control R. Tekan vertex untuk ini nak findkan dia punya shape kaki dia lah. Tak ada apa sangat. So, bahagian depan dah nampak okey. Kita tengok bahagian tepi pula. Tepi okey tak? Tak okey langsung. Biasanya patutnya tadi settlekan ni dulu baru tambah vertex yang kat tengah-tengah kat lutut dia tadi. Ini saya dah terlajak buat ni. So ni bahagian lutut dia tadi, bawa ke slide depan sikit. Okay, karakter ni punggung dia, dia pasal animal kan, so dia ikut kaki binatang punya style. Okay, nampak betul lah tu. Yeah. Cuma dekat sini dia masih petak dekat bucu. You tahu macam bucu meja, bucu almari kan, dekat sini dia masih petak lagi. Nanti kita boleh findkan lagi supaya dia nampak curve lah. Now kita settlekan tapak kaki dahulu. Pilih face lagi. Tak kena. Okay, ni part yang tricky ni. Kadang-kadang kita nak pilih part tertentu. So kenalah pusing-pusing sikit. Kaki dia tu biar by default jangan ikut yang macam ni. Biar ikut yang agak ke depan macam ni. Sebelah kaki kanan dia ni. So right now kalau saya duplicate, duplicate lah, saya extrude, bawa turun ke bawah, dia akan bagi dia punya untuk tumit punya bahagian dahululah. Dan kita boleh extendkan bahagian depan ni. Saya pilih extrude bahagian sini pula, bagi top view. Extrude ke depan, rotatekan sedikit. G, tekan R untuk rotatekan sedikit, tengok balik front view. See, dia dah nampak almost macam macam normal cara dia berdiri lah. Kita mungkin kat sini yang tak cantik, saya perlu adjust supaya tapak kaki dia nampak lebih straight lagi. Okay, ini saya manually tarik sikit-sikit. Mana settlekan sampai ni lah. Kalau nak settlekan. Okay, sekarang untuk badan dan kaki semua dah ada. Dah settle. Tangan je belum.
Now untuk bahagian tangan, kita akan extrudekan daripada bahagian tepi sini. But we need to tambah satu part sampai sini. Tekan G, bawa turun bawah lebih kurang. So saya dapat bahagian sini lah. Saya perlu extrude these two face. Di sini satu dengan dua. Extrudekan panjang-panjang terus. Okay, then kita gerakkan je lah. Sampai ke, maybe ke tangan terus. Rotatekan G. And then scale. Untuk kecilkan ya. Korang masih okey lagi? Okey. Right. So, tangan dah ada. Kita tinggal bagi part lah, you know. Tangan dia ada lengan baju, dia ada siku dan dia ada pergelangan tangan. So, berapa bahagian kita nak belah ni? Tiga. Tiga. Oh, lebih kurang lah tiga ya. Okay. So, saya tekan Ctrl R. Satu. Dua. Tiga. Okay. So, yang atas sekali kita nak settlekan bahagian dengan baju dia. G. Tekan G untuk gerakkan. Nah, ni nak jadi dia punya. Bila saya rapat macam ni, dia akan nampak this one macam lengan baju lah. Again, ini petak lah. Saya kalau nak bagi dia curve, saya buat sekarang lah. Supaya senang nampak. Ctrl R. Okay, dua. Ctrl R. Kita bagi dua. Sekejap fikir dulu. Nak dua ke tiga? Dua okey kot? Oh, dua. Ha, dua lah, kita letak dua lah. Kalau tak okey, saya patah balik. So, bila dah jadi macam ni, saya nak this part sahaja, top view. Ha, now dia nampak petak sangat. Tak sempat lah kan. Kita gerak sedikit. Curve kan. Bahagian belakang pun sama. This dua part. Gerak sedikit. So dia ada sense benda ni pun macam a bit cylinder sedikit. Adalah feeling benda tu macam cylinder eh. Okay, kalau korang tak boleh imagine, let me know tau. Okay, okay. So far okay. Ladies, macam mana ladies? Okay. Kita tengok balik last tutorial. Okay, nanti tengok balik kan. Tapi sambil-sambil. Bila yes. Cakap bahasa tengok balik, se tak bagi lagi yang minggu lepas punya ke? Se tak balik. Tak sempat nak edit. Sorry maafkan saya, nanti kalau ni saya beritahu. Ha, se? Apa dia? Se nak edit juga ke? Tak adalah edit apa pun. Nanti benda tu kan panjang berkejar-kejam. Korang tengok balik pun muntah nanti. So mana yang sembang-sembang tu saya biasa saya buang, lepas tu part-part penting yang saya masukkan. Okay, sir. Okay, sorry eh. Tak apa. Okay, at least tangan dia jadilah sikit. Ada bentuk kan? Badan. Okay, ni bucu sangat ni. Gerakkan, bawa masuk ke dalam sikit. Lain apa ni? Ctrl X buang. Okay, badan pun okay. Everything yang mana nampak terlalu edgy sangat tu, bolehlah kita slowly refine balik. Supaya tak nampak petak sangat. Then, oh, of course, double check balik lah dekat sini kan, nampak okey ke tak. G. Okay, kata dah settle this part, kita settle kat tangan dulu eh.
Okay, this one dengan G. Control R di sini, saya nak rapat. Tekan S untuk scale supaya dapat pergelangan tangan dia. Agak-agak lah kan. So this part G, kembangkan sedikit untuk bahagian tapak tangan. Okay. Now bahagian atas ni kita nak letak thumb dia. Bahagian atas ni, tapi kita tak nak extrude daripada semua ni. Kita nak split dahulu. So kalau nak slice tadi tekan apa? Control R. Control R dia akan buat semua tau. Macam ni ya. Kalau kita nak part tertentu, kita tekan K. Okay, kita try lah Control R ni, boleh juga. Okay, select face dia. Okay, pilih start. Saya rasa ni banyak sangat, panjang sangat. G, tarik dulu. Okay. Tekan 3, takkan dah malas lah. Tekan 3. Then awak extrude kan. Okay, dah keluar dia punya thumb tu, dah keluar dah. Then tekan G untuk tarik. Rotate lah sikit. R. Okay. G. Okay. Tekan 1 untuk pilih vertex punya edit ni. G, this part. Okay. Yang thumb ni nanti kita settingkan balik. So kita select ni untuk sambung buat jari-jari kita. Extrude, tekan E. G, gerakkan sikit, alright. Another face, tekan E untuk extrude. Adjust sedikit supaya jarak, right, dapat satu lagi jari. This part. Nak select dua ni tekan shift ya. Then pergi pada, kalau korang buat dekat sini extrude, korang tak tahu tau. Takut tak boleh nak control. So itu yang gunanya ada dua view tu. Okay, G. Rotate sedikit. Dah dapatlah. Dari front view dia dah ada rupa tangan dah. Tapi mungkin daripada top view dia, dia terlalu petak. Ya. Nampak ni kan? Dia terlalu petak kan? Sedangkan kita punya thumb ada bahagian yang bulat sikit, ada yang lekuk sedikit. Itu kita boleh adjust waktu kita nak refine nanti lah. Dan jari ni. Ini pun berbucu sangat ni. So nanti kita boleh tambah vertex. Bila dah tambah tu dia, kita boleh fine tunekan lagi. Okay. In a way, settle lah. Sedar tak sedar, benda ni pun dah siap. Kalau nak check sini, select, right click, shade smooth. Adalah rupa sedikit. Lulus tak Fahim? Bagi saya ngam, cantik. Baik. Boleh lah. Dengan masa tu memang power. Style. Okay. So ini si, boleh jadi. Nak tanya. Yang bahagian kaki tu kan, kan overall tu buat mirror kan? Betul. Reference tu kan kaki dia macam ada straight and sebelah tu macam rotate kan? So kalau macam tak, kan sebab mirror kan? So kalau nak asingkan dia tu macam mana? Oh, nasihat saya jangan asingkan. Untuk karakter designer, dia memang sengaja bagi satu frontal sikit, satu side sikit sebagai rujukan kepada modeler. So untuk bila kita buat tu, kita buat je ke depan, tapi at least kita tahu pandangan sisi dia macam mana. Okay. So tak perlu nak follow 100% macam ni lah. Tengok dia memang on purposely
on purposely buat satu ke depan, yang ini nampak belakang, ini pandangan sisi. Yang kaki tadi kan satu sisi, satu depan. Yang ini pun satu ke tepi sedikit, satu sisi. Dia memang sengaja buat macam tu tau. Pasal nak ni. So waktu kita model, biar dia normal je. Ekor je belum ada. Ekor kita boleh extrude daripada kita punya mesh ni, ataupun kita pakai objek baru, kita tambah dekat belakang. Sir, bagi sir nak buat yang apa ni, yang yang karakter ni kompleks ke? Yang ini tak kompleks mana. Untuk untuk basic macam ni lah, kalau dah bermain dengan fur dia, level macam apa nama dalam cerita Zootopia tu, itu dah kompleks lah. Yang ini untuk kita begini level marhain macam kita ni, boleh lah jadilah. Ni pun saya tak detailkan dekat ni eh. Baju tadi dah ada dah, sleeve dia. Tak detail lagi. Seluar dia pun tadi pun saya tak tambahkan. Kuku kaki tak ada dengan collar baju ni. Ha, yang itu slowly lah boleh boleh buat, tak boleh tambah kan. Kalau contoh macam tie semua tu, dia objek lain ke just extrude macam sahaja macam lain je? Sebaiknya objek lain. Sebab yeah, nanti dia nak bergerak semua kan, dia ada rig dia sendiri, dia ada objek sendirilah.